semua. So, selamat kembali ataupun selamat datang ke channel YouTube saya, Farah. Okey, pada yang baru, boleh tekan button subscribe, boleh bantu like and also comment. Okey. So, hari ni Farah nak review satu movie yang baru Farah tengok. Tetapi movie ni dah release pada tahun 2016 lagi dah. Tapi Farah baru je tengok. Jadi Farah rasa Farah nak share lah experience and a little bit synopsis lah regarding this movie, okay? So, cerita ni quite nice and kita macam tak boleh nak agak lah apa yang terjadi kan. Ending dia macam mana semua. Okay, cerita ni bermula bila ada seorang perempuan ni nama dia Michelle. So, Michelle ni dia tersedar dalam satu bilik di mana bilik tu memang tertutup lah. Dan dia bersama dengan seorang lelaki. So, dia ingat dia kena colik dengan lelaki tu sebab dia cakap kat lelaki tu, saya nak keluar daripada sini. Kalau awak tak bagi saya keluar, nanti boyfriend saya akan cari saya. Ha. Lepas tu, lelaki tu pun cakap. Lelaki tu nama dia Howard. So, lelaki tu cakap, tak ada orang nak cari awak sebab semua orang kat muka bumi ni dah mati. Awak patut bersyukurlah sebab saya dah selamatkan awak. Kalau tak, awak akan mati. Kerana apa? Kerana apa kan ayat? Okay, sebab apa? Sebab dia kata, Howard ni cakap, dekat luar sana tu, udara dah tercemar dengan nuklear. Maksudnya semua orang dekat muka bumi dah mati sebab udara dah tercemar. Jadi dia, Howard ni, dia kata, saya dah selamatkan awak daripada mati. Jadi saya membina bunker ni, bilik bawah tanah ni, cukup dengan kelengkapan. Cukup makanan, ada air, ada TV yang kita boleh hidup lah selama mana udara tu nak pulih balik. Jadi dia ni macam membuat persediaan lah kalau anything happen lah on the ground. Jadi mula-mula perempuan ni dia macam tak percaya, ya ke? Apa yang Howard cakap, dia nak naik ke atas, dia nak tengok. Tapi Howard cakap tak boleh. Sebab apa? Nanti dia akan menyebabkan udara tu masuklah ke dalam bilik bawah tanah dia. Mula-mula dia ingat dia dua orang je. Rupanya ada lagi seorang lelaki. Lelaki tu pun diselamatkan. Dia claim lah, Howard tu claim dia lah yang menyelamatkan lelaki tersebut. So dalam bilik tu, dalam kiracan rumah kecil lah di bawah tanah tu, tiga orang lah hidup. Ada makan, boleh main game. At first perempuan tu, Michelle tu, dia cuba untuk menyelamatkan diri, dia cuba untuk lari. Tapi bila dia sampai ke pintu tu, kan ada satu tingkap kecil. Lepas tu dia nampak ada seorang perempuan yang muka dia dah macam dah luka-luka teruk, suruh dia buka pintu tu. Jadi dia macam tengok macam, ya Allah, apa dah jadi kat luar tu? Ha, jadi dia macam sangat-sangat takut. Last kali perempuan tu, dia nampak perempuan tu mati dekat luar ikut tingkap kecil kat pintu tu lah. Jadi dia pun tak jadi nak keluar. Jadi dia pun mula mempercayai Howard. Sampailah satu hari, dia orang ada masalah ventilation lah. Ventilation kan, pengudaraan. Jadi dia, Howard tu minta siapa, Michelle tadi tu, naik ke atas untuk betulkan lah. Sebab dia je yang paling kecil, dia kena masuk melalui lorong udara. Jadi bila dia naik ke atas tu, dia jumpa something yang menyebabkan dia kembali sangsi kepada Howard tersebut, pemilik bunker tersebut lah. Jadi dia turun, kemudian dia rasa macam sangsi, takut, rasa curious. Jadi dia pun berbincang lah dengan seorang lelaki-lelaki yang telah diselamatkan Howard tadi. Ha. Jadi, apa masalah yang sebenar-benarnya yang telah terjadi? Betul ke udara telah tercemar dan diorang ditipu oleh Howard? Siapa Howard? Apa agenda di sebalik Howard punya inilah plan lah? Kenapa dia colik dua orang tu? Colik ke ataupun dia menyelamatkan dua orang tu? Adakah Howard akan selamat? Adakah Michelle akan selamat? Adakah kawan dia lelaki tadi pun akan selamat? Adakah betul udara tu tercemar? Apa yang berlaku sebenarnya di luar yang menyebabkan Howard tak bagi dia orang keluar? Ataupun apa? Apa lagi ha? Banyaklah kita kena fikir cerita ni. Bukanlah kita kena fikir cerita ni. Apa akan jadi? Apa akan jadi? Kita jadi menarik. Kenapa Howard buat macam tu sebenarnya? Siapa Howard? Kenapa dia memilih Michelle? Dalam cerita ni, dia menceritakan the whole story lah. So, kalau you nak tahu dengan lebih lanjut, Howard tu mati ke nanti? Ataupun Howard tu sebenarnya baik ke? Howard tu sebenarnya jahat ke? So, you all kena tengok. Okay? So, saya tak nak lah spoilkan apa-apalah kan. It's a little bit review lah. Sedikit sinopsis berkaitan cerita ni. So, tajuk cerita ni, 10 Cloverfield Lane. Yes, 10 Cloverfield Lane. So kalau you all nak tengok, you all boleh cari tajuk ni. Dekat Astro pun ada,
Dekat Netflix pun ada, I think. Okay. So selamat menonton and thank you for watching my video. Okay. So see you on my next video. Okay. Bye. Thank you. Bye.